Soalan yang terakhir pada tengah hari ini, yang baki lagi ni insya-Allah kita datang balik. Ha. Mana hok sikit. Jangan marahlah tuan dia. Eh, nak jawab semua. Saya tinggal bersama abang ipar yang mengidap sindrom Down. Apakah aurat saya dengan abang ipar saya itu? Baik. Sindrom Down ni lemah dengan sebab saraf. Dia ada dua kategori. Yang pertama kronik. Yang kedua biasa sahaja. Yang biasa ni dia dapat bertutur. Cuma dia lewat 5 tahun daripada kanak-kanak biasa. Kalau kanak-kanak biasa umur 10 tahun, dah pandai dah buat benda tu, dia umur 15 pandai. Yang kronik ni walaupun 25 tahun masih duduk nengung gitu je. Nampak? Tak boleh nak sebut melainkan mak ayahnya sahaja. Jadi yang kronik ni kata ulama, nampak? Mereka ini dimaaf pada syarak. Bukan kita boleh telanjang depan dia dok. Tapi maknanya kita bolehlah pakai lengan pendek. Dia tak faham benda. Nampak? Jadi yang faham ni, yang steady ni sedikit saja. Biasa yang down yang sedikit ni dia tidak diterima masuk ke sekolah down. Sekolah-sekolah down ni untuk yang kronik saja. Yang muka sama belaka. Marilah Mak Saleh ke Negro ke, muka sama. Yang sedikit ni kena sedikit down, biasanya tidak diterima masuk di sekolah-sekolah down. Dia dimasukkan sekolah-sekolah istimewa dalam sekolah-sekolah biasa. Sekolah khas dia panggil. Faham? Ha, jadi yang sedikit ini perempuan wajib tutup macam biasa. Nampak? Ha, kerana ipar, orang pernah tanya Nabi, ipar lagu mana ipar? Boleh buka-buka tak? Nabi kata ipar pun kira maut. Mana maut ni bahaya. Nampak? Ha, maut ni pukulan mati. Nah, ha, sebab perempuan tu saya kata perempuan tak perlu solat banyak-banyak. Tak perlu pakai seksi-seksi. Kerana dia memang default setting seksi. Faham tak? Dia too big kira. Betul tak? Betul orang puan. Nah, orang puan Tuhan buat ni daripada kilang dia memang seksi dah, lawa dah, menarik dah, cung melecung-lecung dah. Jadi tak payahlah belah kain nak suruh kata dia lawa. Mu lawa dah. Faham tak? Dia pakai baju semayang. Nah, tak nampak tangan macam kakak Kak Limah tu. Tapi dia lalu kata kita, oh lawa puan ni. Pakai baju semayang ni. Nah, ha, jadi patut kena faham orang puan dalam bab aurat ni jagalah. Jasalah ketat sangat. Bahaya. Orang lelaki lain, tubuh dia ni memang bau, tak ada attraction dia panggil. Ha. Neh, banyak cakap orang putih hari ni. Ha. Neh, tadi minum Nescafe je tak? Neh. Orang puan lain, orang puan ni di depan belakang macam Lamborghini. Lamborghini kalau kita beli every park, dia memang seksi. Signal seksi, bumper depan lawa, side mirror Q, steering tak usah cakap ah. Bumper belakang nampak lu fikir sendiri. Neh, orang puan gitulah kehebatan Allah cipta. Betul tak? Betul, mak kita pun dia ada zaman dia, tok nyang kita pun gitu juga. Eh? Dia pakai baju lelaki ke puan, toh kita tengok sudah perasaan meluak-luak, comel. Padahal dia pakai baju lelaki. Dia ambil baju Melayu, pakai kain plekat, nak masuk sokok JKK se. Kita tengok, lawanya. Nak, ha. Tapi kalau orang lelaki, pakai baju puan, tak lawa lagi. Tunggu. Orang puan dasar apa kain belah lah. Dia duduk tepi rambok tu. Konas orang bau masuklah rambok. Konas orang bau masuklah rambok. Pasal mata laki-laki tak boleh tengok perempuan. Nak, neh, dia memang lawa dah Tuhan buat. Orang laki pakai baju puan. Tu imam ni pakai baju baya. Belah kat beha. Cik duduk kat rambok. Orang tengok tu buat tu dah. Faham tak? Orang tak minat, neh. Ha, jadi tak payahlah kita lebih-lebih sangat pasal kita memang lawa dah. Daripada kilang tu lawa dah. Nak, memang comel dah. Bangun tidur mandi. Mandi, repuk-repuk kek rambut, lawa dah. Ha? Ha, jadi kena jaga sikit dengan ipar dan sebagainya, tak payah oba-oba. Kita nak oba dengan suami kita. Nak, ha, dengan suamilah sepatutnya. Ni nak pesan sebab banyak ngak gi jabat lawa sangat. Gicu dapat naici tebal gitu. Nah, ha, depan suami tak ada yang nasi nyol lekat sini. Nah, ha. Dan kita pakai lawa-lawa untuk suami kita. Belah situ, belah sini untuk suami. Bila suami tengok, memang dia seronok. Kita balik, kita duduk dalam bilik, suami kita balik. Tak? Dia buka pintu slow. Nah,
Kita pakai kain belah daripada kaki, sampai tiup belah. Tak? Dia buka pintu slow, nampak peti. Aik. Haa, pelik hari ni. Dia buka sikit lagi, aik. Nampak peha. Dia buka lagi, aik. Tak ada benda. Haa, tu kata. Jadi, kayu goh, lepor terus. Tak jadi main goh. Faham? Haa, main angry bird. Nampak? Haa, jadi masalah. Jadi, yang kita tak sempat jawab, InsyaAllah kita jawab pada lain yang kali. Nah, mudah-mudahan sedikit jawapan memberi info yang baik untuk tuan-tuan. Yang betul daripada Allah, yang salah daripada saya sendiri. Mohon kemaafan kena ambil sedikit lebih masa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una rabbana zidna 'ilma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi.